Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nawaitu ta'alluma wa ta'lima wa tadhakkura wa tadhkira wa naf'a wal intifa'a wal ifadata wal istifadata wal hatha ala tamassuki بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. آمين ya rabbal alamin. Alhamdulillah, syukur puji kita kehadrat Allah di atas segala limpah kurnia beserta izin dan rahmah daripadanya, yang mana dapat kita bertemu bersama buat sekian kalinya dalam kuliah online kita atau atas talian di alam maya ini. Dan semoga diberkati dan dirahmati dan direstui pertemuan kongsi kita pada kali ini dan bermanfaat dan dapat dimanfaatkan insya-Allah. Alhamdulillah, hadirin kasih Allah SWT, kita telah pun baru sahaja selesai dalam membicarakan dalam tentang bab seputar tentang bulan Zulhijjah, akan keberkatannya dan kelebihannya daripada segi amal ibadah dan segala macam usaha kita dalam meraih pahala demi pahala demi pahala pada sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kita doakanlah sama-sama mudah-mudahan yang mengerjakan ibadah haji, yang melakukan ibadah korban, yang melaksanakan ibadah puasa sunnah hari Arafah, kesemuanya itu dibalas ganti oleh Allah dengan anugerah balasan yang sebaik-baiknya dan yang terbaik insya-Allah. Amin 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 ya rabbal alamin. Kembali kita kepada tajuk asal dalam bab kuliah ini, itulah dia mengenai tentang solat dapat menepis bisikan iblis. Hadirin kasih Allah Subhanahu Wa Taala, jika kita amati dan kita lihat dan teliti dan kita renungi masyarakat kita, masyarakat Islam kita, kalau bicara mengenai tentang solat, terbahagilah ianya kepada tiga golongan yang berbeza. Golongan pertama adalah golongan orang yang mendirikan, melaksanakan dan mengerjakan ibadah solat. Alhamdulillah. Golongan kedua ialah golongan orang yang tidak mendirikan solat, tidak melaksanakan ibadah solat dan tidak mengerjakan ibadah solat. Wal-iyadzubillah. Dan golongan ketiga pula adalah golongan yang ada kala kadangnya kita lihat dia itu mendirikan solat, dan ada kadangnya kita mendapati beliau atau dia itu tidak mendirikan solat. Nah, hadirin kasih Allah Subhanahu Wa Taala, pada sesi kuliah kita kali ini kita akan cuba kupas tiga golongan ini dan apakah sebab dan juga kenapakah berlaku demikian rupa. Kita pergilah kepada golongan pertama, golongan orang yang mendirikan solat. Alhamdulillah, orang yang telah mendirikan solat, syukur Masya Allah. Jadi mungkin ada di antara kita di kalangan para penonton, para jemaah bertanya mungkin, yang dah dirikan solat, apa masalahnya Ustaz? Yang dah mendirikan solat, sudahlah, syukur, Alhamdulillah lah. Yang penting solat. Baik, hadirin rahmatullah sekalian, mari kita pergi kepada satu persatu golongan tersebut. Golongan pertama ialah golongan yang mendirikan solat. Ya, benar, Alhamdulillah, kita merasa dan kita mengucapkan puji syukur kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala kerana sudah pun orang itu, hamba Allah itu mendirikan ibadah solat. Tetapi persoalannya, ataupun ada perkara yang dapat boleh kita renungi. Dan apabila kita bicara tentang
seseorang itu yang mendirikan solat, pasti kita akan dapat melihat dan tergambarlah dan terpampang dan terpamerlah berbagai macam ragam dan bentuk cara orang itu mendirikan solat yang kadang-kalanya menghairankan kita dan menimbulkan seribu satu macam soalan dalam benak fikiran kita, serta menghela lafaz atau membuatkan kita menghela lafaz kelusuan dalam memikirkan mengapa solatnya sedemikian rupa. Golongan pertama hadirin kasih Allah Subhanahu taala ialah golongan orang yang dapat kita lihat yang seolah-olah solatnya itu seperti solat orang yang khusyuk, dengan bacaan-bacaannya yang terdengar seperti bisikan-bisikan yang terlihat pada dalam dirinya itu dipejam mata sepejam-pejamnya, dan dapat kita lihat sesungguh-sungguhnya dalam dia untuk mendirikan ibadah salah. Tetapi jika kita amati dalam-dalam lagi dan kita selidiki, ternyata solatnya itu dengan penuh kejahilan, yakni tanpa pengetahuan atau mengambil tahu ataupun peka dan mengambil berat mengenai tentang hukum hakam dalam ibadah solat tersebut, dari segi hukum wajib dan juga sunnahnya, daripada segi hukum makruh dan haramnya, daripada segi fardu, rukun dan juga yang mubahnya. Kesemua itu tidak diperdulikan baginya, asal sahaja sudah baca Fatihah, asal sahaja sudah rukuk dan sujud, maka memadailah dan cukuplah dengan apa yang dah dikerjakan dan dilakukan. Dan golongan inilah yang pernah disabdakan Nabi Yuna Rasulullah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam dalam sabdanya yang berbunyi, ya'ti zamanun 'alan nasi yusalluna wala yusallun, yang bermaksud bahawa akan datang nanti suatu zaman pada kalangan hamba-hamba Allah yang ada manusia yang kita lihat ianya seperti solat, tetapi sebenarnya dia tidak dan belum mendirikan solat. Itulah dia golongan yang pertama dalam hukum sekalian, golongan orang yang mendirikan solat. Golongan kedua dapat kalau kita lihat juga golongan yang solatnya itu disebabkan dan dipengaruhi atas sebab kerana kebiasaan atau atas sebab kerana pengaruh tradisi yang telah lama yang diwarisi daripada mungkin ayahnya daripada ayah kepada ayahnya, dan demikianlah begitu kiranya. Makanya hadirin kasih Allah Subhanahu Wa Taala, solatnya itu daripada sejak awal kecilnya hinggalah sampai kepada masa muda remajanya, hinggalah sampai pada usia tua dan senjanya, solatnya begitu sahaja, tiada peningkatan, tiada penaik nambah nilai, dan tiada kita katakan menambah kebaikan demi kebaikan. Begitu sahaja dari dulu hinggalah sampai kini, dan ditakuti buat selama-lamanya kalau tidak ditegur dan tidak diberikan panduan yang sebenarnya. Maka solatnya itulah yang kita yang dikatakan tanpa dengan memahami bacaan apa yang dibacanya, tanpa mengerti apa yang dilafaz bicara tuturnya, tidak ada pemahaman langsung tentang doa-doa yang dipohon dalam ibadah solatnya. Maka inilah juga golongan yang telah digambarkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam firman-Nya, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Sadaqallahul azim. Yang bermaksud, maka celakalah bagi orang-orang yang salat, yang mana dalam salatnya itu dia dalam keadaan lalai, leka dan alpa. Wal'iyazubillah. Mudah-mudahan Allah hindar jauh kita daripada tergolong jebak dalam golongan ini. Amin ya rabbal alamin. Dalam ayat Allah Ta'ala yang bermaksud tentang sahun, lalai ataupun leka,
yakni yang ditafsirkan oleh para ahli ulama kita bahawa lalai atau leka itu bermaksud tidak mengetahui maksud apa yang dibaca, tidak mengetahui maksud apa yang dikerjakan, kenapa kena sujud, kenapa kena rukuk, kenapa kena tasbih, apa makna tasbih, apa makna doa kunut, apa makna doa dibaca ketika duduk antara dua sujud. Ini semuanya hadirin Allah sekalian perlu diambil perhatian. Jikalau tidak, solatnya kita katakan akan menjadi solat yang begitulah kiranya daripada awal, seawal dari kecilnya, yang mana waktu itu beliau atau dia itu solat di samping sebelah ayahnya mungkin, hingga sampai kepada hari tuanya solatnya sedemikian rupa. Sudah pastilah kita tidak mahu solat yang demikian rupanya hadirin Allah sekalian. Dalam kerja tugas kita juga disuruh untuk kita menambah baik akan kualiti ibadah mutu, kualiti mutu pekerjaan kita. Digalakkan kita untuk menambah nilai daripada segala usaha kerja kita atau kerjaya kita. Ini mentelah lagi peribadatan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang mencipta jadikan kita. Maka pasti dan mestilah ada penambahan kebaikan, perbezaan dan kita katakan perubahan yang bukan kata berubah daripada atau menambah akan apa yang tak dilakukan oleh Rasulullah SAW. Tidak, itu semua perlu kepada pembelajaran dan juga panduan yang baik dan juga yang benar. Dan golongan yang ketiga dapat juga kita lihat dan kita temui golongan yang solat, yang mana solatnya itu seolah seperti ketika mana dia baru belajar solat. Dari makna kata, daripada dulu yang ketika mana dia belajar solat seawal-awalnya hingga sampailah sudah lama sedemikian rupa, solatnya tetap masih sama begitu juga. Ini sekali lagi juga hadirin Allah kita akan dapati dalam masyarakat kita. Di mana hadirin kasih Allah Subhanahu Wa Taala sekalian, ibarat solat seorang yang baru belajar. Seperti mana kita juga dapat mungkin ketahui, orang yang baru saja nak solat, kita tidak perlu dan jangan kita menusah beratkan dia. Asal saja dia dapat baca Fatihah dan dapat rukuk sujud dengan yang sebetulnya dan sekadarnya, cukup memadailah. Tetapi perkara ini tidak bolehlah sampai dilakukan hingga ke hari tuanya dan begitu saja solatnya. Sekali lagi, perlu kepada penambahbaikan dan perlu kepada perubahan dan kita katakan menjadi yang lebih baik lagi, dan ditambah dengan kekhusyukan dan sebagainya. Dan golongan yang keempat dapat kita lihat juga ada golongan manusia yang solat itu secara melihat, meniru dan juga mengikut-ikut apa yang dilakukan oleh orang lain. Maka justru itu kadang-kadang mohon kemaafannya, kita lihat yang mana pada satu hari ketika solat hamba Allah ini, solatnya itu biasa-biasa saja. Tetapi ada satu ketika pula kita terjumpa dia solatnya sudah berbeza pula. Ya. Dan ada satu ketika lagi pula kita bila berjumpa, contoh ibarat selama ini kalau kita mengikut kepada mazhab Imam Syafi'i, dalam masyarakat kita ini, dalam kita katakan juga kawasan Asia kita ini, yang memang sudah dimaklumi bahawasanya dalam solat ibadah sunnah, ibadah subuh kita akan diisi ataupun juga akan dibacakan doa kunut pada setelah angkat kita atau bangun kita pada rukuk dalam rakaat yang kedua. Ya, tetapi apabila satu ketika masa kita dapat lihat pula, orang ini dah tak kunut pula. Jadi hadirin Allah sekalian, dan mereka ini jikalau kita bertanya kenapa dah tak kunut lagi,
Oh, dia akan kata, oh, saya sudah pergi ke Mekah, saya sudah pergi ke Madinah, dan saya lihat dekat Mekah, dekat Madinah tak ada buat kunut pun. Justru itulah bila saya pulang, saya pun tak buatlah kunut. Nah, hadirin Allah sekalian, inilah yang kita katakan orang yang solatnya itu mengikut-ikut, meniru-niru. Dan kita juga maklum bahawasanya dalam peribadatan solat ataupun doa kunut itu ada perbezaan pendapat para alim ulama, imam-imam mazhab kita yang masyhur. Tetapi orang ini dia bukan mengikut atau mentelaah atau mengkaji ilmu ataupun juga kitab-kitab yang sedia ada. Dia hanya sekadar mengikut-ikut sahaja apa orang lakukan, dan dia merasakan, oh, ini satu perkara yang berbeza, ini satu perkara yang canggih, ini satu perkara yang kita katakan unik, yang tak pernah dibuat orang, maka diikuti. Maka cara solat ibadah demikian rupa, hadirin kasih Allah Subhanahu Wa Taala, tidak betul dan tidak tepat. Nah, ini dan juga kita boleh dapat lihat dalam masyarakat kita, hadirin kasih Allah Subhanahu Wa Taala sekalian. Makanya perlu ibadah solat kita itu dibimbing oleh seorang guru ataupun mursyid ataupun ustaz, ustazah yang bukan hanya berpandukan pada kitab, bukan hanya berpandukan kepada apa orang lain buat, tapi berpandukan pada guru ataupun juga pembimbing yang membimbing kita, hadirin kasih Allah SWT. Maka saya pesan di sini, carilah guru, pembimbing yang dapat membimbing, pimpin kita, yang dapat mengajak dan mengajar kita cara bagaimana untuk mendirikan solat dengan yang sebetul dan sebenarnya. Dan golongan yang kelima, golongan orang yang mendirikan solat tetapi dengan wuduk yang tak sempurna. Maka kalau ditanya, hadirin Allah sekalian, antara faktor dan sebab menjadikan solat itu khusyuk, jawapannya adalah di antaranya ialah faktor ataupun juga bersebab daripada wuduk yang sempurna. Maka kalau kita lihat, hadirin Allah sekalian, di manakah bermula ibadah solat itu sebenarnya adalah daripada awal wuduknya. Nah, jika sempurna wuduknya, insya-Allah sempurnalah juga ibadah solatnya. Jikalau tidak sempurna wuduknya, maka pun juga begitulah sebaliknya. Maka sekali lagi, hadirin kasih Allah Subhanahu Wa Taala, yang mana kalau kita dapat lihat di kalangan masyarakat kita, yang mana masih lagi ada yang dan juga masih lakukan yang antara contoh yang disuruh kita untuk dalam ibadah wuduk kita itu ialah menyapu kepala. Tetapi masih ramai lagi yang memahami bahawa ianya adalah menyapu dahi, dan begitulah kiranya. Dan perkara-perkara ini perlu kepada peneguran ataupun juga teguran dan juga kepada panduan dan bimbingan yang sebetulnya. Dan bayangkanlah, hadirin Allah sekalian, kalau demikian apa yang dipahami bukan menyapu kepala tapi menyapu dahi selama hidupnya dan sampai matinya, Allahu Akbar. Ya, maka para guru-guru, para alim ulama, pada para asatizah, pembimbing di luar sana, ini adalah tanggungjawab kita. Ini adalah amanah kita untuk mencelikkan masyarakat kita, untuk menyedarkan masyarakat kita, untuk membimbing pimpin masyarakat kita akan apa kita katakan, akan cara wuduk, ya, perkara yang asas sangat-sangat sekali, cara wuduk yang sempurna. Maka ajarilah, ya, dan tegurilah dengan cara berhikmah anak-anak murid kita, kenalan-kenalan kita dalam memperbaiki ibadah dan juga mutu wuduk dan solat mereka. Dan semoga dengan usaha kita ini Allah ganjari kita dengan sebesar-besar ganjaran, insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Dan golongan yang keenam adalah golongan yang solat
dengan tidak mahu mengikuti orang lain atau tak mahu diikuti. Ini ada ya juga hadirin Allah sekalian. Kadang-kadang kita solat ya, kalau contohnya di masjid dan kita pun dah tahu dan dah belajar untuk kita masbuk dalam solat atau ikut orang lain dalam ibadah solat kita demi untuk mendapat meraih pahala berjamaah. Tetapi kadang-kadang ada kita lihat golongan masyarakat kita ini yang cuba mengelak dan tidak mahu untuk diikuti ataupun dijadikan sebagai imam. Dan saya sendiri juga ya ada di kalangan masyarakat yang berjumpa yang juga mengatakan dengan nyata ni bahawa beliau atau mereka itu memang tak suka kalau untuk orang ikut. Maka justru itu kita akan lihat golongan-golongan ini nanti mereka akan solat betul-betul di hujung di hujung tembok ke di hujung tiang ataupun bersebelahan dengan tiang. Tepat-tepat betul. Dia akan pastikan di sebelah kanannya itu adalah tembok ataupun dipastikan di sebelah kanannya adalah tiang. Dengan cara itu akan menghalang orang lain untuk mengikutinya. Nanti kadang-kadang saya bertanya, kenapa buat demikian rupa? Kenapa tak kasih orang ikut mereka? Mereka akan jawab, "Yalah Ustaz, saya ni bukan layak lagi dan belum layak ni nak jadi imam. Dan saya pun tak sukalah dan saya pun tak tahu macam mana nak jadi imam." Hadirin Allah sekalian, ini kita katakan dan kita boleh anggap golongan ini yang kita katakan yang belajar tapi tak siap, membuat satu kerja tapi belum dihabiskan, ataupun membuat kek tapi kek tak siap. Inilah dia golongan tersebut. Maka hadirin Allah sekalian, bila mana kita belajar ibadah salat, belajarlah dengan sesempurnanya, belajarlah dengan sehabisnya, supaya dapat kita mendirikan dengan sebenar-benar dan juga sebaiknya. Dan andai kalau ada orang ikut kita, maka kita sudah siap sedia untuk dijadikan sebagai imam dan sebagainya. Hadirin kasih Allah Subhanahu Wa Taala. Golongan yang ketujuh, golongan yang membawa kita ataupun membawa ke dalam solatnya berbagai rupa bid'ah, berbagai rupa penambahan-penambahan ataupun juga berbagai rupa penambah-penambah yang tidak dilakukan oleh baginda Nabi Rasulullah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Dan hadirin kasih Allah Subhanahu Wa Taala, cukuplah sekalian saja dahulu insya-Allah 7 golongan yang seputar mengenai tentang golongan ataupun 7 perkara yang kita dapat lihat yang dilakukan oleh orang yang mendirikan solat. Dan insya-Allah kita akan sambung nanti pada masa yang lainnya akan perkara-perkara tersebut dan kepada golongan-golongan yang kita akan juga kita akan sentuh bersama, dengan harapan bukan untuk nak kita mencela atau untuk nak kita memperlekehkan golongan tersebut, tidak, tetapi untuk kita mempelajari dan untuk supaya tak kita lakukan dan supaya dapat kita menambah kebaikan dan menambah baik akan mutu ibadah solat kita itu sendiri insya-Allah. Aqulu qouli hadza astaghfirullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.